Betul ke Nabi Musa pernah berdebat dengan Nabi Adam? Ada cerita. Hadis tak silap ambo. Satu kali Nabi Musa berdebat dengan Nabi Adam. Dia kata, wahai ayahanda Nabi Allah Adam alaihi salam, apa mu makan buah tu? Buah khuldi tu. Buah tu lah, buah dalam syurga. Kalau mu tak makan, pok kita duduk dalam syurga dah pok kita. Ni kerana mu makan, pok kita kena berjuang duduk atas muka dunia, kena munyahadah, kena semaya, lepas tu baru boleh kelik semula ke dalam syurga. Tu pun kalau boleh, kalau silap kerak, tak boleh malik semula ke syurga kita, kita kena kelik ke dengan aku. Katanya Nabi Adam kata, aku nak ayak lagu mana? Tuhan tak kededuh aku makan. Ambo nak ayak lagu mana? Tuhan tak kededuh ambo makan. Oh, senyap Nabi Musa. Eh, dah Tuhan tak kededuh ambo makan. Maka apabila ambo makan, kena makan lah. Sebab apa? Ni nak lahirmu. Kalau aku duduk dalam syurga, tak beranak. Duduk dalam syurga ni tak ada istilah beranak ke apa dia. Kita apabila duduk dalam syurga, setubuh juta kali sehari pun tak tubik anak pun. Tidak ada istilah bertambah zuriat, tak ada. Duduk dengan gitu-gitu. Maka kalau aku tak keluar syurga, mumpu tak tubik juga.